Giga. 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 Babi. Aduh. Giga. Gay guys, I'm got gay mau shovel je bagi kita ni. Anjir. Gigi. Tak boleh shovel lah. Gigi gajar. Gigi babi. Gigi gajar. Gigi gajar. Sedih gila setting kau. Anu, mau ada shovel ba ni? Saya fikir tadi kalau saya di atas tadi boleh pukul lo. Tapi lagi gigi. Diam speaker. Shit. Gigi gajar. Rebut. Okay, guys. Wih, terus turun. Turun, tapi banyak spiders. Saya senang. Ucas dulu shovel gua. Kita off the computer. Okay, guys. Ujung dia bug tu bilangnya. Ada limit tuh ya? Ya, runtuh. Oh, gigi gak. Oh, gigi gak, patah. Oh, shit. Ada apa aja. Exit masih gigi. Eh, kok di mana tadi? Di sini. Exit sebelah sana.